Oke, salam mak. Jadi. Ini pesan atas sini, nanti boleh datang lagi. Saya lihat tu kak. Kak. Kak pula adik. Terima kasih dong keladi ya. Kalau boleh datang lagi. Nah. Senyum dia lawa lah. Senyum dia tu menarik. Tak ada kat mana-mana. Terima kasih nah. Ya, ada kak, ada kak, kak. Nanti saya nak tembak dalam YouTube saya. Nanti saya link kat kak. Terima kasih lah. Okay. Doa kami selamat lah. Dekat ni ada kak boleh. Tapi makanan tu sampai ingat. Boleh nak pergi mana lagi? Pergi Batu Pahat. Batu Pahat. Sungai Batu Pahat. Yang apa? Anggur eh? Buang kelian. Ah, lepas ni. Pagi. Lepas tu yang yang tempat apa nak pergi? Awan Nano. Awan Nano. Malam bukan Awan Nano dah. Tak ada awan dah. Semalam sejuk dia mengetak lutut. Macam mana? Thank you.